Okey, Ismail, seperti mana kita bawakan tadi, kongsikan tadi sedikit, kita nak melintas langsung dari Sekolah Menengah Tinggi Tengku Ampun Rahimah Kelang untuk melihat bagaimana situasi awal ataupun pagi ini bersama dengan rakan dan juga rakan pelapor kita, Nurul Hidayah, di lokasi. Silakan, Hidayah. Baik, terima kasih Redwin dan juga Ismail dan debaran turut dirasai oleh saya yang kini berada di Dewan Al-Ghazali Sekolah Menengah Agama Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Sungai Manggis Banting Selangor, menantikan keputusan Sekolah Tinggi Agama Malaysia atau STAM tahun 2017 yang akan diumumkan secara serentak di seluruh negara pada pukul 10 pagi nanti. Dan untuk calon-calon peperiksaan STAM pada tahun lalu, ia melibatkan 9,534 calon yang mendaftar menduduki di 240 pusat peperiksaan. Dan bersama saya kini ialah untuk berkongsi mengenai suasana sebelum keputusan peperiksaan itu diumumkan. Ialah bersama dengan saya ialah Guru Tingkatan 6 STAM, Encik Ahmad Zawawi Muhammad Hassan. Kita akan berkongsi mengenai dengan keadaan persediaan sekolah ini sementara menunggu keputusan peperiksaan yang akan diumumkan pada pukul 10 pagi nanti, dan bagaimana persediaan pihak sekolah untuk peperiksaan keputusan yang akan diumumkan nanti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, keputusan STAM insyaAllah akan diisytiharkan oleh pihak pengetua, yang mana pihak sekolah dah pun bersedia daripada petang semalam lagi untuk susun atur tentang keputusan-keputusan yang akan diumumkan pada hari ini insyaAllah. Yang mana insyaAllah nanti pada pukul 10, pengetua akan bersama-sama dengan pelajar dan dipanggil sekali ibu bapa untuk meraikan pelajar-pelajar untuk mengambil keputusan STAM yang akan diisytiharkan nanti. Dan bersama kita juga nanti akan terdapat VIP-VIP yang memang dipanggil khas, seperti daripada KPP JAIS, JPN, PPD dan juga Paed Sungai Manggis insyaAllah. Jadi sekarang ni pun pelajar-pelajar sedang pun datang menghala ke Dewan Al-Wali untuk sama-sama meraihkannya. Jadi kita tunggu insyaAllah nanti pukul 10 nanti apakah keputusan yang sebenarnya yang akan dapat, adakah ianya lebih baik daripada tahun lepas ataupun tahun ni lebih teruk. Tapi kami rasa ianya lebih baik daripada tahun lepas. Biasanya begitulah keputusan STAM yang akan diisytiharkan di Samtar ini. Jadi untuk tahun ini, tahun lepas ia melibatkan seramai 111 calon. Jadi dipahamkan sekolah ini antara sekolah kelima terbaik di seluruh negara dan antara sekolah kedua terbaik bagi negeri Selangor. Bagaimana harapan untuk keputusan? Untuk tahun ini kita minta kalau boleh tahun ini lebih baik lagi daripada tahun lepas. Kalau tahun lepas lima terbaik, kita minta paling tidak pun tiga terbaik kebangsaan. Dan kalau peringkat negeri pun kalau boleh yang terbaik negeri, insyaAllah kalau dapat. Kalau tak dapat pun kita nak peratusnya lebih baik daripada tahun lepas. Maksud kita ada peningkatan daripada tahun ke tahun, tidak sebagaimana penurunan yang kita memang kita tidak harapannya. Itu harapan pihak sekolah dan juga ibu bapa. Dan kami di pihak sekolah memang berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan kejayaan Samtar di peringkat kebangsaan. Ustaz, untuk maklumat calon-calon yang akan menerima keputusan pada hari ini boleh mendapatkan keputusan STAM 2017 secara melalui dalam talian ataupun pesanan khidmat ringkas SPM. Bagi keputusan membabitkan calon persediaan pula akan dimaklumkan melalui pos atau mereka boleh menghubungi Jabatan Pendidikan Negeri JPN tempat mereka berdaftar bagi yang menduduki perisian itu. Calon juga boleh menggunakan perkhidmatan semakan keputusan STAM 2017 melalui My SMS 15888. Perkhidmatan semakan itu akan diaktifkan bermula jam 10 pagi nanti dan akan ditamatkan pada jam 6 petang pada 24 Januari 2018. Dan saya kira itu setakatnya laporan saya dari sini. Kembali kepada Ismail dan Radwin.